Bersama saya Afif Sulaiman dalam Rentasan Berita edisi 539. Antara paparan utama. Kesepakatan Pakatan Harapan UMNO berbeza. Pulanglah Jolo, kata Kit Siang. Lelaki bermoral tidak tergoda wanita seksi. Terima kasih, saya akan berundur, kata Tun M. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pemimpin PAS dan UMNO tidak teragak-agak akan merapatkan barisan untuk agenda yang lebih besar apabila kedudukan orang Melayu dan Islam tergugat, kata Ketua UMNO bahagian Sembrong, Datuk Seri Hishamuddin Hussein. Ahli Parlimen Sembrong itu berkata mungkin ada kesedaran bahawa orang Melayu tidak boleh membiarkan apa yang berlaku dan usaha mesti diteruskan untuk menyatupadukan mereka. Penyatuan orang Melayu termasuk semua dan saya rasa hubungan PAS dan UMNO dijadikan contoh dan landasan untuk agenda yang lebih besar, katanya di petik bernama. Katanya usaha untuk memperkukuhkan parti hendaklah diperhebatkan dan dibuat secara konsisten. Sementara itu, timbalan Presiden UMNO seolah-olah menyimpang daripada gagasan penyatuan ummah apabila beliau melontarkan idea negara kesepakatan. Menurut beliau, perpaduan itu menjangkaui keamanan, ia adalah prasyarat pembangunan dan kemajuan. Maka perlu wujud ikhtiar yang berterusan serta berkesan untuk menyuburkan keamanan dalam fabrik masyarakat kita. Sejarah telah membuktikan bahawa melalui perpaduan, Malaysia telah berjaya dibangunkan dengan pemahaman negara kesepakatan seperti yang diilhamkan oleh para bapa pendiri bangsa sebelum ini. UMNO Barisan Nasional committed untuk meneruskan aspirasi negara kesepakatan ini. Hanya dengan konsensus, kejujuran dan sikap hormat-menghormati, kita akan berupaya memberi makna kepada kerencaman budaya negara, katanya di Facebook beliau. Sementara pemimpin yang terkeluar daripada kepimpinan UMNO terkial-kial mencari ruang kuasa melalui retorik agama dan bangsa, pemimpin yang lebih berwibawa sudah jauh meninggalkan mereka yang masih terperangkap dalam retorik usang. Sebenarnya apa yang disebut oleh Muhammad itu sudah diperincikan oleh Kerajaan Pakatan Harapan yang percaya bahawa kerjasama dan perpaduan antara kaum adalah faktor penentu kepada cita-cita negara untuk mencapai status negara maju pada 2025. Ini boleh dicapai kalau ada kerjasama antara kaum-kaum di Malaysia. Biarlah lewat sedikit, yang penting kita capai matlamat kita daripada tidak capai matlamat sama sekali, kata Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad lapor bernama pada 8 Februari lalu. Tun Dr. Mahathir Mohamad kini menetapkan sasaran baru untuk Malaysia menjadi negara maju dan contoh kepada dunia menerusi wawasan 2025, 5 tahun terlewat dari tahun 2020. Wawasan 2020 yang digariskan beliau ketika menjadi Perdana Menteri keempat pada 1981 sehingga 2003 sudah jelas tersasar daripada objektif asal. Wawasan 2020 menggambarkan Malaysia ketika itu sudah mampu menjadi negara bersatu dengan masyarakat yang yakin ada nilai moral dan etika kukuh. When I stepped down in 2003, I believe that we could achieve Vision 2020. Unfortunately, the succeeding Prime Minister's changed all the policies and the methods that we had used in order to grow the country. So from 2003 to 2018, we find that the policies were not compatible with achieving Vision 2020. Now we have only two more years to 2020. Even if we work extremely hard day and night, I don't think we can achieve it in 2020. Maybe slightly longer than that, maybe 2025. Rakyat hidup dalam masyarakat demokratik, liberal dan bertolak ansur, penyayang, adil dari segi pengagihan ekonomi, progresif dan makmur serta mempunyai penguasaan sepenuhnya dalam ekonomi yang bersaing, dinamik, giat dan kental. Namun wawasan 2020 kini hanya tinggal impian. Tidak mungkin ia akan tercapai pada tahun tersebut. Siapakah yang menjadikan wawasan 2020 terpesong daripada landasan yang betul? Ketika mengambil alih Putrajaya daripada UMNO Barisan Nasional, rakyat dikejutkan dengan hutang sebanyak 1.09 trilion ringgit
dan pelbagai isu penyalahgunaan kuasa dan pecah manah dalam institusi milik Melayu dan Islam seperti Lembaga Tabung Haji. Jangan keliru, kesepakatan yang didukung oleh Pakatan Harapan tidak sama dengan kesepakatan yang sedang dicanang oleh UMNO dan sekutunya PAS. Sebenarnya sudah terlambat bagi UMNO Barisan Nasional mahu menjadi jaguh kesepakatan, kononnya demi Malaysia yang lebih baik. Buah duku di luar pagar, ambil galah tolong jolokkan. Masa dulu Inka belajar, sudah kalah berlolong meroyan. Entah sudah berapa kali pemimpin veteran DAP Lim Kit Siang mempersoalkan kenapa Low Tech Joe atau Jolo tidak kembali ke Malaysia. Kini beliau bertanya lagi apabila dilaporkan Jolo mahu menghalang tayangan dokumentari The Kleptocrats. Malaysia Kini memetik laporan media Amerika Syarikat The Hollywood Reporter, sebuah dokumentari mengenai skandal rasuah One Malaysia Development Berhad atau OneMDB. The Kleptocrats dijadualkan ke udara di Stars di Amerika Syarikat pada 5 Ogos dan di BBC United Kingdom pada akhir tahun ini. Peguam mewakili Jolo dikatakan menghantar surat kepada beberapa platform media agar tidak menayangkan filem The Kleptocrats itu. Firma undang-undang yang berpusat di London, Shillings, mendakwa The Kleptocrats memfitnah Low atau lebih dikenali sebagai Jolo dengan mendakwa dia adalah tokoh utama dalam skandal tersebut. Mereka juga mendakwa penerbitan itu melanggar hak cipta dalam penggunaan rakaman video dan berpotensi memudaratkan prosiding undang-undang yang sedang berlangsung menurut laporan Malaysia Kini. Filem The Kleptocrats tersebut diarahkan oleh Havana Marking dan Sam Hopkinson yang berkisar mengenai Jolo dan hubungannya dengan keluarga bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Abdul Razak. Bahan promosi untuk filem selama 86 minit itu telah ditayangkan di Kuala Lumpur tahun lepas. Ia disebut sebagai sebuah dokumentari panjang yang pertama mengenai skandal 1MDB yang turut memaparkan wawancara dengan wartawan yang membongkar mengenai skandal itu, termasuk dari The New York Times dan The Wall Street Journal atau WSJ. Kids yang bertanya mengapa Jolo tidak kembali ke Malaysia ketika dokumentari itu disiarkan di negara ini April lepas. Adalah ironi bahawa Jolo sedang mengambil tindakan undang-undang di Amerika Syarikat dan United Kingdom menggunakan keuntungan yang diperoleh dari wang 1MDB sambil terus lari dari undang-undang sebagai pelarian antarabangsa. Kenapa Jolo tidak kembali ke Malaysia untuk menghentikan filem The Kleptocrats dari ditayangkan di sini, membandangkan ia mula-mula dilancarkan dengan tayangan eksklusif di Kuala Lumpur pada April tahun ini dan boleh didapati di Malaysia pada Astro On Demand, kata Kit Siang di petik Malaysia Kini. Nama Jolo menjadi terkenal apabila ahli perniagaan itu disiasat di beberapa negara. Beliau juga telah didakwa dengan beberapa pertuduhan jenayah berkait dengan urusan 1MDB termasuk di Amerika Syarikat dan Malaysia. Beliau terkenal kerana didakwa sebagai dalang di sebalik skandal keuangan yang menyebabkan Malaysia digelar kerajaan kleptokrasi. Benar, Jolo menafikan semua tuduhan itu tetapi enggan kembali ke Malaysia untuk dibicarakan. Kononnya perbicaraan di Mahkamah Malaysia adalah pendakwaan bermotif politik. Sedangkan Jolo juga menghadapi tuduhan di Amerika Syarikat berhubung kes 1MDB. Jabatan Kehakiman atau DOJ Amerika Syarikat dilaporkan telah membuat pendakwaan tambahan terhadap Jolo membabitkan isu menggunakan wang 1MDB untuk kempen pilihan raya Presiden Barack Obama pada 2012. Menurut dakwaan yang telah difailkan di Washington itu, Jolo telah memindahkan kira-kira 21.6 juta American dollar, kira-kira 90 juta ringgit kepada Pras Michel, bekas penyanyi rap kumpulan Fugees. Pras Michel kemudiannya dituduh oleh DOJ menggunakan wang 90 juta ringgit itu dan mengagihkan kira-kira 3.5 juta ringgit kepada 20 individu lain. Mereka kemudiannya menderma wang tunai tersebut kepada pihak penganjur pemilihan Presiden Barack Obama tanpa memberitahu pihak berkuasa yang wang ini datang dari luar negara Amerika Syarikat. Perbuatan itu satu kesalahan di Amerika Syarikat. Adakah pendakwaan di Amerika Syarikat itu juga bermotif politik? Mengikut laporan, pembikin filem The Kleptocrats menegaskan bahawa filem itu telah diselidiki oleh pengamal undang-undang United Kingdom dan Amerika Syarikat. Mereka percaya bahawa surat peguam Jolo itu hanyalah percubaan untuk menakut-nakutkan penerbit filem berkenaan. Bagi yang masih terpinga-pinga, jom channel ingin berkongsi trailer rasmi The Kleptocrats. Sekali-sekala, Senator Kerajaan Pakatan Harapan mengeluarkan idea kelakar yang sesuai untuk sebuah negara Taliban. Tetapi Malaysia sudah diuar-uarkan sebagai negara rahmah yang moderate, sikap gulu ditolak dengan tegas. Kerana itu, dengan pantas Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim memintas idea tersebut sebelum ia menjadi bahan lawak yang berpanjangan. Anwar dalam kenyataan media hari ini berkata, kemarin di Dewan Negara, YB Senator Laksamana Pertama Bersara Muhammad Imran Abdul Hamid mencadangkan undang-undang gangguan seksual
untuk melindungi kaum lelaki daripada tergoda dan terjebak dengan jenayah seperti rogol. Ingin saya jelaskan bahawa keadilan menolak cadangan tersebut kerana ia dilihat tidak munasabah dan menghina golongan wanita. Cadangan tersebut juga memberi gambaran bahawa golongan lelaki tidak bermoral dan mudah tergoda hingga boleh terlibat dengan perbuatan keji. Malah Anwar menyarankan supaya kerajaan memberi fokus kepada aktiviti yang membantu wanita. Adalah lebih molek sekiranya kita memfokuskan terhadap agenda memartabatkan wanita dengan memperkasakan undang-undang dalam menolak sebarang serangan seksual terhadap mereka. Oleh yang demikian, saya meminta supaya YB Senator Laksamana Pertama Bersara Muhammad Imran Abdul Hamid menarik balik cadangan tersebut tegasnya. Terdahulu Imran mencadangkan kerajaan menggubal undang-undang gangguan seksual untuk melindungi kaum lelaki daripada tergoda dan terjebak dengan jenayah seperti rogol. Beliau mahu diwujudkan satu akta gangguan seksual ke atas kaum lelaki akibat perlakuan, percakapan dan pemakaian kaum wanita yang boleh menyebabkan kaum lelaki tergoda sehingga terjadi perbuatan seperti sumbang mahram, rogol, meraba, pornografi dan sebagainya. Dengan adanya akta itu, golongan lelaki akan selamat dan negara akan jadi aman. Fikirkan kita wujudkan satu akta, iaitu akta gangguan seksual kepada ataupun ke atas kaum lelaki akibat perlakuan, percakapan dan pemakaian kaum wanita yang boleh menyebabkan kaum lelaki-lelaki tergoda hingga boleh menyebabkan perbuatan-perbuatan seperti sumbang mahram, rogol, meraba, pornografi dan sebagainya. Ini penting Tuan Speaker. Kita juga perlu dilindungi oleh kerana kelaku-kelaku pemakaian pakaian wanita kita juga tergoda, kita boleh terjebak dan melanggar undang-undang negara dan boleh didakwa. Untuk itu kita mohon yang berhormat menteri pertimbangkan supaya ia boleh diperkenalkan supaya kaum lelaki insya-Allah boleh selamat, negara menjadi. Idea Imran itu menerima kecaman daripada pelbagai pihak. Antara kecaman itu datang daripada Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Hannah Yeo. Menurut beliau, cadangan undang-undang untuk melindungi lelaki daripada tergoda itu menjijikkan. Bayi dan anak-anak kecil telah menjadi mangsa jenayah yang sama. Mereka tidak tahu bagaimana menggoda lelaki, tetapi mereka menjadi sebahagian daripada statistik. Tuhan tidak membuat lelaki sama dengan haiwan. Lelaki diberi kuasa untuk membuat keputusan, berfikir dan menahan diri, tegasnya. Hannah melahirkan rasa terperanjatnya kerana Dewan Negara telah mengadakan perbincangan mengenai usul berkenaan, malah dipersetujui oleh timbalan yang di-Pertuan Dewan Negara, Datuk Seri Abdul Halim Abdul Samad yang juga seorang Senator UMNO. Sebenarnya cadangan ini bukan hanya menghina wanita tetapi ia juga menghina lelaki. Seolah-olah iman semua lelaki itu senipis kulit bawang yang sangat rapuh. Seolah-olah semua lelaki itu tidak bermoral dan mudah tergoda oleh wanita. Jom Channel bersetuju dengan cadangan bahawa apa yang harus ditekankan ialah sebaliknya, iaitu diperbanyakkan program yang memperkasa undang-undang yang melindungi wanita daripada serangan seksual terhadap mereka. Mungkin Imran dan Abdul Halim tidak sedar bahawa wanita yang menutup aurat juga seringkali terdedah kepada gangguan seksual dan rogol. Malah kita sering terbaca berita-berita tentang kanak-kanak lelaki menjadi mangsa liwat pihak yang sepatutnya menjaga mereka di sekolah-sekolah agama dan tahfiz persendirian. Inilah akibat apabila mereka yang memiliki intelektual dan kebijaksanaan dipinggirkan dan kroni yang mendukung pemikiran sempit didakap dan disanjung. Akhirnya kesipuan sendiri. Hanya kerana anda merasa diri anda kuat, tidak semestinya anda benar. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata beliau akan berundur apabila beliau mendapati keadaan dalam negara sudah licin dan lancar serta sudah boleh maju dari situ. Ia mungkin mengambil masa 2 tahun, mungkin 3 tahun, saya tidak tahu. Tetapi kita sedang mengusahakannya, kata beliau seperti dipetik bernama. Beliau berkata demikian apabila ditanya mengenai kenyataan Timbalan Presiden Keadilan Datuk Seri Muhammad Azmin Ali bahawa beliau perlu berkhidmat sebagai Perdana Menteri sehingga habis penggal. Itu dia punya pendapat. Dia pendapat bahawa saya should continue. Tetapi saya dah bagi undertaking that I will step down when I find that the situation in the country has been put on an even keel and can carry on from there. It may be 2 years, maybe 3 years, I don't know. Bercakap pada sidang media, Tun Dr. Mahathir berkata beliau berpegang pada janjinya mengenai bila masanya beliau akan berundur. Kecualilah mereka menggasak saya ke satu sudut dan meletakkan pistol di kepala saya
dan berkata, "Kamu teruskan sehingga habis penggal. Kecuali awak buat macam itu, saya akan letak jawatan. Saya akan tunaikan janji," katanya berseluruh. Beliau mengesahkan bahawa beberapa pemimpin pembangkang dari UMNO, PAS dan gabungan Parti Sarawak atau GPS telah menemuinya selasa lalu. "Mereka datang hendak jumpa saya. Saya jumpalah mereka. Saya dengar apa yang hendak mereka katakan. Ya, ramai daripada mereka menyatakan sokongan kepada saya. Terima kasih banyak-banyak," kata beliau. Menurut beliau, pemimpin pembangkang yang berjumpa Tun Dr. Mahathir itu difahamkan menyatakan sokongan agar Perdana Menteri berkhidmat sehingga habis penggal. The Star melaporkan antara yang hadir ialah bekas Naib Presiden UMNO, Hishamuddin Hussein, Naib Presiden PAS Ahmad Samsuri Mokhtar, Setiausaha Agong PAS Taqiyuddin Hassan dan Ketua WIP GPS Fadilah Yusof. Laporan itu juga mendakwa Dr. Mahathir turut meminta seorang Menteri Kanan Pakatan Harapan menghadiri perjumpaan itu. Namun nama menteri yang dimaksudkan tidak didedahkan. Rakyat amat menghargai sumbangan Tun Dr. Mahathir sebagai pengerusi Pakatan Harapan dan Perdana Menteri Malaysia. Tetapi sejujurnya, wajarkah kita mendesak beliau terus memegang jawatan Perdana Menteri itu? Apapun amat menghairankan apabila pemimpin pembangkang begitu beria-ia mahu beliau meneruskan tugas tersebut. Tidakkan mereka mengundang persoalan yang amat besar? Apakah yang pemimpin pembangkang takutkan jika Datuk Seri Anwar Ibrahim mengambil alih pucuk pimpinan negara ini? Adakah mereka takut segala kebejatan semasa berkuasa dahulu akan dibongkar? Sementara itu, bagi pihak yang kini berada di dalam pentadbiran kerajaan, mengapa pula menentang peralihan kuasa ini? Adakah takut hilang jawatan, allowance yang mewah dan hilang wang persaraan? Seolah-olah semua ini satu gerakan daulah terpendam yang ingin meneruskan usaha sabotaj sehingga kerajaan Pakatan Harapan ini gagal. Sedangkan jika prestasi kalian memang tidak memberangsangkan, sewajarnya kalian berundur sebelum diundurkan. Rakyat berpegang kepada janji sebelum pilihan raya umum ke-14. Kerana rakyat adalah penilai sebenar yang menaikkan kalian dan yang mengundi kalian. Rakyat memerhati. Teruskan layari kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Afif Sulaiman. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.